Sebelum ni, saya pernah review sebuah mini PC pada Asus yang mana dia memang buat rekaan yang kecil lah kan. Dia punya performance macam PC biasa. Dan kali ni, kita ada sebuah lagi barang portable, barang PC iaitu kita monitor. Bayangkan monitor yang besar yang berat tu dijadikan portable macam ni. Assalamualaikum dan hai. Jadi apa menarik tentang kita punya monitor kali ni Ialah dia hadir dengan beberapa features untuk gaming Yang mana sekejap lagi kita akan cerita Tapi sebelum tu benda yang paling penting Bila kita tengok tentang screen Ialah kita nak tengok spek dia lah Okey dekat sini ialah jenis IPS LCD Bersaiz 15.6 inci Full HD Plus Dengan Anti-Glare Coating Respon time ni ialah 5 milisecond Dan ianya ada 60Hz untuk refresh rate Spek yang agak biasa lah kan Sebab kalau tengok untuk line up Asus Jenis yang portable screen kita ada macam-macam lagi yang touch screen pun ada bukan tu je yang OLED pun ada nak tahu kat mana anda boleh klik link yang saya sediakan kat bagian bawah jadi buat dia punya screen ni saya rasa puas hatilah sebagai portable screen kan kalau tengok kat sini anda boleh buat macam ni ataupun anda boleh buat menegak macam ni Ah ha, anda boleh buat macam mana boleh ikut style anda dia juga ada G sensor yang mana dia boleh buat secara melintang dan juga menegak dan dekat bahagian belakang ni kita ada satu port ini ialah di mana anda boleh lekat dekat tripod kan lagi senang, lagi mudah. Jadi kita nak tengok rekaan dia sikit lah sebelum kita tengok dengan lebih mendalam. Okey, kalau tahu dia tak berapa nak dipilih sangat tapi still okey. Dia tebal sedikit pada smartphone anda guna tu je. Tapi dia punya berat tu okey. Ha, kalau nak bawa dia portable kan. Kalau nak tahu dia ada sediakan bag juga tau. Inilah bag dia yang mana anda boleh simpan dalam ni. Ha, tengok ada branding ASUS sekali kat sini. Anda boleh simpan dan anda boleh bawa ke mana-mana je. Kemudian dekat bahagian depan ni kalau tengok kita punya frame dia tak tebal sangat. Kemudian kita ada dua batang Okey, button kat belah kiri ni ialah button untuk on dan juga off untuk power lah. Kemudian kat bahagian kanan ni ialah untuk navigation. Yang mana anda boleh masuk menu kat sini untuk tengok untuk kawal kecerahan kan, pelbagai lagi. Kemudian kita ada speaker juga kat sini. Cuma speaker dia lebih kurang speaker laptop je lah. Dia tak terlalu kuat sangat tapi boleh menghasilkan audio yang bagus. Kita juga ada beberapa port dekat bahagian kiri. Antaranya ialah kita ada headphone jack, kita ada HDMI, kita ada USB Type-C dan juga kita ada untuk penyelidikan kiasan jenis USB Type C. Dekat bahagian belakang ni juga anda boleh adjust tau nak letak macam mana. Kalau nak letak macam 95 darjah ke ataupun mungkin lebih kan anda boleh buat dekat bahagian belakang ni dan dia sangat-sangatlah kukuh. Jadi kita nak bincang bab connection yang anda boleh connect dekat sini. Okey, anda ada banyak option. First kali lah HDMI. Dekat sini anda boleh connect dengan HDMI, cuma kalau anda KB HDMI, anda kena gunakan adapter. Dibekalkan dalam kotak yang mana anda boleh connect dekat sini dan anda boleh connect dekat apa-apa device yang gunakan HDMI. Next, anda boleh gunakan USB Type C untuk paparkan apa yang anda nak. Saya lebih sarankan anda guna kabel lah sebab bila anda guna kabel macam USB Type-C dan juga HDMI, dia punya kualiti gambar tu dia tak ada lagi tau. Ha, itu ialah kelebihan bila anda guna kabel. Jadi dua option, HDMI ataupun USB Type-C. Tapi anda juga boleh guna sebagai wireless. Tak kisah nak pakai iPhone ke, nak pakai peranti Android ke ataupun mana-mana, smartphone anda ataupun PC anda pun boleh. Anda boleh gunakan sama ada Wi-Fi, anda boleh gunakan sama ada third party macam Miracast, Airplay pun boleh juga. Sebab so, connection ni memang ada banyak jadi anda boleh connect lah daripada mungkin smartphone anda dan anda boleh paparkan kat sini je kan. Ah, ha, jadi anda boleh lah paparkan secara menegak ataupun melintang macam ni. Untuk tawanan anda dekat sini kalau tengok tak ada sebarang kabel sebabnya dia gunakan bateri. Jadi anda tak perlulah cas sepanjang masa. Penggunaan dia lebih portable kat sini yang mana anda perlu cas mungkin dalam masa sejam dan anda boleh gunakan lebih kurang 3 hingga 4 jam untuk paparan yang dia boleh paparkan. Dan anda juga tak perlu sebab pengenyasan dia ialah USB Type-C. Sedikit info untuk bahagian menu dia kat sini yang mana yang saya suka ialah tentang features game dia yang mana anda boleh buat tiga benda. First, anda boleh aktifkan untuk crosshair yang mana anda boleh buat untuk aim dekat bahagian tengah. Kemudian anda juga boleh align screen yang mana anda boleh connect sekali dengan screen yang lain dan anda juga boleh letak timer. Kalau tanya saya lah screen ni untuk siapa kan? Saya lebih sarankan kepada anda yang mungkin buat bisnes ataupun nak jumpa klien kan? Kalau anda nak tunjuk dekat smartphone anda tu macam tak puas kan mungkin nak tunjuk powerpoint ke apa nak tunjuk kat laptop mungkin anda rasa macam yah benda sekarang kebanyakan dah guna smartphone jadi bila dah guna smartphone anda nak tunjuk smartphone tu macam kadang-kadang tak shock lah skrin pun kecil kan jadi anda boleh gunakan portable screen ni yang mana anda boleh cast je kat sini dan anda boleh paparkan apa yang anda mahu ditambah pula diberikan bag kan kat sini Ah, ha, jadi anda boleh lah bawa ke mana saja dengan speaker yang dia ada anda tak perlulah fikir macam manalah dengan audio dia kan macam dengan connection dia macam mana lah dengan battery life dia semua dah saya ceritakan anda boleh beli dengan harga sekitar RM2,169 dan kalau nak promosi anda boleh klik link kat bahagian bawah dan apa pula pendapat anda nyatakan pendapat anda kat bahagian bawah dan macam biasa jumpa like, subscribe, dan share terima kasih jumpa lagi